Assalamualaikum dan hai, nama saya Dayang Nurhana binti Muhammad Yusri, nama matrik saya C20A0960. Hari ini saya akan membentangkan mengenai tugasan saya sepanjang semester ini bagi subjek CMT 3162 seni digital kreatif. Seterusnya, saya akan menerangkan mengenai tugasan saya. Terdapat dua tugasan, iaitu tugasan yang pertama adalah infografik, tugasan yang kedua adalah character design sheet. Seterusnya, saya akan menerangkan mengenai elemen dan prinsip reka bentuk infografik. Antara elemen yang saya gunakan adalah, yang pertama adalah bentuk. Bentuk adalah merupakan kontur yang tertutup dan merupakan elemen yang ditarifkan melalui parameternya. Contohnya, bentuk yang digunakan dalam infografik ini adalah separabulat, 4 segi dan 4 segi tepat. Elemen yang kedua adalah warna. Warna adalah merupakan elemen yang sangat penting. Sebagai contohnya, saya telah menggunakan warna yang cerah seperti kelabu, biru, kuning dan hijau. Elemen yang ketiga adalah nilai. Maksud nilai adalah kecerahan yang merujuk kepada pencahayaan atau kemalapan. Sebagai contohnya, saya telah menggunakan warna yang cerah pada bahagian maklum infografik, manakala pada bahagian galeri Sultan Azhar Shah, saya telah menggunakan warna yang terang bagi menampakkan lagi kecerahan galeri tersebut. Elemen yang keempat adalah garisan. Maksud garisan adalah merupakan cantuman satu seri titik dan ianya sangat penting dalam menghasilkan bentuk dan rupa. Sebagai contohnya, menggunakan pelbagai jenis garisan bagi membentuk objek seperti galeri, peta dan sebagainya. Seterusnya, saya akan menerangkan mengenai prinsip reka bentuk infografik. Yang pertama adalah prinsip seimbang. Maksud seimbang adalah sesuatu visual yang perlu seimbang di mana elemen grafik disusun supaya beratnya seimbang dalam setiap bahagian reka bentuk. Sebagai contohnya, kedudukan gambar dan susunan perkataan pada infografik nampak seimbang. Prinsip yang kedua adalah penyatuan. Maksud penyatuan adalah sesuatu perhubungan yang lahir di antara elemen-elemen visual apabila elemen-elemen tersebut berfungsi bersama sebagai satu keseluruhan. Sebagai contohnya, pelbagai bentuk dan warna yang telah disatukan pada infografik tersebut. Seterusnya, saya akan menerangkan mengenai sumber inspirasi dan reka bentuk karakter. Yang pertama adalah sebuah adaptasi dari cerita Kingdom of Heaven. Cerita ini mengisahkan tentang seorang pahlawan yang mahir dalam pertukangan besi. Bukan itu saja, dalam cerita ini telah menunjukkan seorang raja yang bersifat pahlawan, berani, bertanggungjawab dan peramah. Oleh itu, saya telah membuat keputusan untuk menghasilkan karakter seorang raja yang hebat dan kaya raya. Dalam karakter saya ini juga, saya telah menambah seekor kuda sebagai peneman karakter saya. Sumber inspirasi saya juga adalah melalui internet kerana terdapat banyak sumber rujukan yang boleh saya perolehi dalam penghasilan karakter saya. Seterusnya, saya akan menerangkan reka bentuk karakter. Yang pertama, setelah mengkaji dan mencari beberapa rujukan mengenai karakter tersebut, saya telah mengambil keputusan untuk memberikan nama James Ida. Maksud nama James Ida adalah seorang putera raja yang kaya raya. Saya telah menggunakan warna yang cerah sebagai latar belakang karakter saya. Saya telah menggunakan warna coklat dan warna kelabu pada istana saya serta menggunakan warna biru, merah, kuning dan hitam pada baju James Ida. Selain itu, saya telah menghasilkan beberapa reaksi muka James Ida, iaitu ketika sedang terkejut, marah, terkeluh, gembira dan tersenyum sinis. Bukan itu saja, saya juga telah membuat dimensi depan, sisi dan belakang James Ida. Saya juga membuat posisi pergerakan James Ida sedang berlari, berdiri dan duduk. Terakhir sekali, saya telah menghasilkan logo dan aksesori untuk James Ida. Seterusnya, saya akan menerangkan mengenai kemahiran teknologi yang digunakan adalah yang pertama, saya menggunakan Adobe Illustrator dan laptop. Saya telah menggunakan Adobe Illustrator 2020 dan menggunakan beberapa tools yang ada di dalam Adobe tersebut. Antara tools yang saya gunakan adalah Pen Tool, Eraser, Selection Tools, Eyedrop Tools dan sebagainya.
Ianya memudahkan saya untuk menghasilkan karakter saya. Kesimpulan bagi kursus ini adalah definisi seni digital kreatif. Seni digital kreatif adalah seni media baharu termasuk karya seni yang direka dan dihasilkan oleh cara teknologi media baharu yang terdiri daripada seni maya, grafik komputer, animasi komputer, seni digital, seni interaktif, seni bunyi, seni internet, permainan video, robotik, percetakan 3D dan seni kubrok. Seterusnya, bagaimana kursus ini mempengaruhi dalam penghasilan karakter? Cara kursus ini mempengaruhi saya dalam menghasilkan karakter adalah dengan nota-nota yang diberikan oleh pensyarah kepada kami. Bukan itu saja, pensyarah juga telah memberikan beberapa contoh link YouTube yang boleh dijadikan sebagai sumber rujukan utama saya dalam menghasilkan karakter. Selain itu, saya juga telah mendapat komen daripada pensyarah saya untuk menambah baik lagi karakter yang dihasilkan. Ini adalah hasil karya infografik saya yang bertajuk Galeri Sultan Azlan Shah. Ini adalah merupakan hasil karya karakter saya yang bernama James Eder. Sekian saja video pembentangan saya pada kali ini. Sekian, terima kasih. Bye.